Seorang bayi berusia 6 bulan maut dipercayai tersedak susu. Kejadian berlaku selepas bayi itu menghisap susu di rumahnya di Kampung Tendong, Pasir Mas, Kelantan. Menurut Syahima Idayu Akma Muhammad Alwi, 26, ketika itu beliau sedang mengemas rumah selepas memberi anaknya susu. Menurut suaminya, Syahrul Nizam Muhammad Nasir, ketika masuk ke dalam bilik, beliau mendapati muka anaknya Muhammad Adam Ryan berubah kebiruan sebelum membawa ke klinik kesihatan terdekat untuk mendapatkan rawatan. Dia tengah segar-segar, molek-molek. Baru lepas bui susu, habis dah sebotol susu, nak tobik nak tambah susu, masuk pula tu tengok dia terbaring. Balik muka dia tengok, biru habis lah. Walau bagaimanapun, Adam disahkan meninggal dunia oleh pegawai perubatan bertugas ketika mendapatkan rawatan. Jenazah dibawa ke Hospital Pasir Mas untuk tindakan selanjutnya dan akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Sungai Pinang. Isterinya, Syahima Idayu, merupakan seorang artis di Kebarat yang dikenali sebagai Rosalinda.